A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba ini dari akar kata katabah. Ni fil madhi majhul. Kutiba maksudnya telah dituliskan. Jadi bila dia tuliskan maknanya telah tercatat, telah diwajibkan. Dia terjemahan yang bagus. Kutiba maksudnya telah diwajibkan. Ini pun saya dah ajar banyak kali. Ala dengan kum. Jadi gabungan jadi alaikum. Ala atas, kum kamu, ke atas kamu, alaikum. Idza apabila hadara fil madi, apabila telah datang. Hadara maknanya telah hadir. Kalau di sini terjemahannya menjelang. Ahada seorang, kum kamu. Apabila telah hadir pada salah seorang di antara kamu, al-mauta kematian. Maksudnya dia hampir menemui ajal atau berhadapan dengan ajal. Berhadapan dengan maut. In jika taraka, ni maksudnya tinggalkan. Khairan. Khairan maknanya yang baik. Tinggalkan harta yang baik. Nanti saya terangkan dalam penafsiran ringkas nanti. Apa yang dimaksudkan dengan khairan ini. Al-wasiyah iaitu wasiat. Kita pun dalam bahasa Melayu pun wasiat maknanya untuk orang yang kemudian nanti. Harta benda yang boleh diwariskan atau diwasiatkan untuk orang yang kemudian. Li kepada walidaini, kedua orang tua kita. Wa dan akrabina, kaum kerabat. Kaum kerabat ni maksudnya siapa sajalah, sanak saudara, sepupu ke, dua pupu ke, kaum kerabat yang terdekat dengan kita. Bi dengan ma'ruf, dengan kebaikan, dengan ketentuan yang sesuai. Itu maksudnya bil ma'ruf. Haqqan, ini adalah satu kewajipan, haqqan, ala ke atas al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Baiklah, kita lihat terjemahannya yang mudah dahulu. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal akrabina bil ma'ruf. Telah diwajibkan ke atas kamu apabila menjelang salah seorang di antara kamu kematian, dan tinggalkanlah harta yang baik untuk diwasiatkan kepada, beritahukan kepada ibu bapa dan kepada kaum kerabat dengan ketentuan, dengan kesesuaian, dengan kebaikan. Haqqan alal muttaqin. Ini adalah satu kewajipan ke atas orang-orang yang bertakwa. Jadi ayat ini, ada orang telah mengatakan bahawa ayat ini telah mansuh. Dikatakan wasiat sini, dia kata telah mansuh, ayat ni tak sesuai lagi di sini. Kerana apa? Kerana di dalam surah Nisa telah dijelaskan dengan lebih detail lagi. Kalau kematian bapa, bagaimana pembahagian dia. Kalau kematian isteri, bagaimana pembahagian dia. Kematian anak, berapa pembahagian dia. Tapi di sini yang disebutkan untuk walidain wal akrabin. Jadi ada setengah ahli tafsir berpendapat sebenarnya ayat ini sudah mansuh. Tidak boleh dipakai lagi. Kerana penjelasan tentang wasiat ini untuk ahli waris ini semuanya itu telah dijelaskan dalam surah Nisa dengan lebih detail lagi. Tapi menurut pendapat kita, bahawa setiap perkataan daripada Al-Quran itu semuanya penuh dengan hikmah. Kalau kita fikirkan, kalau kita amati, setiap perkataan dalam Al-Quran adalah satu yang baik untuk diamalkan, sesuai diamalkan pada sesuatu keadaan dan tempat. Jadi sama juga, di ayat ini sebenarnya tidak ada yang mansuh.
Tapi di sini ada satu pelajaran yang penuh hikmah di dalamnya. Jadi di sini disebutkan wasiat untuk ibu bapa dan kaum kerabat, tapi tidak disebutkan untuk anak-anak. Selalunya yang di dalam surah Nisa tu untuk anak ada kan, tapi di sini tak disebutkan. Jadi di sini sebenarnya adalah membicarakan untuk wasiat bila kita dah belajar sebelum ini, bila keadaan susah, keadaan payah, keadaan musibah, keadaan kita berperang di jalan Allah SWT. Di ayat sebelumnya kita dah baca sebelum ni, as-sabirina fil ba'sai wad darrah wa hinal ba'sa. Kita dah belajar sebelum ni. Iaitu orang-orang yang bersabar apabila menghadapi musibah, apabila menghadapi kesusahan, apabila kesusahan menimpa mereka. Kemudian ada juga ayat kata kita uktulu fi sabilillah. Ayat sebelumnya. Ni. Wasabirina fil ba'sai wad darrah ina hinal ba'sa. Ni. Okey. Ini jadi bila keadaan saat seperti itu, bila kita dalam keadaan musibah ke atau peperangan ke, jadi kewajipan ke atas orang-orang yang muttaqi ini untuk menuliskan wasiatnya. Jadi hikmah daripada pelajaran ini bahawa yang selalu yang dimasukkan dalam ayat ini adalah orang-orang yang muda yang belum berkahwin. Jadi kepada mereka digalakkan untuk menuliskan wasiat. Jadi jelaskan kepada ibu bapa, kepada saudara mereka kalau dia ada keinginan untuk berikan kepada yang lain, jadi itu dibenarkan dalam Al-Quran. Sampai tingkat maksimumnya 1/3. Itu dia boleh berikan kepada sesiapa yang dikehendaki. Jadi ini kalau dia mempunyai harta. Kalau anak muda itu dia mempunyai harta, dia boleh wasiatkan. Sebab tu dia katakan taraka khairan. Harta, kalau dia punya harta, dia boleh berikan wasiat. Ataupun harta khairan ini juga maksud harta yang baik, harta yang halal. Bukanlah yang ditinggalkan tu satu kerusakan, hutang ke, harta rompakan ke, itu tak boleh kita wariskan. Kalau ahli waris tahu bahawa ini adalah hasil daripada rompakan atau penjualan dadah ke, jadi mereka tak boleh ambil benda tu. Okey. Jadi kalau dia ada harta yang baik, harta yang halal, dia boleh wasiatkan 1/3. Jelaskan kepada ibu bapa, kepada sanak saudaranya. 1/3 tu kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Contohnya dikatakan di sini sebagai contoh di zaman Rasulullah SAW, ada juga anak-anak muda yang ikut berperang ini, mereka hanya seorang saja Islam. Jadi mak bapak mereka masih belum Islam, masih dalam keadaan kafir. Jadi kalau dia ada harta, dia boleh wasiatkan. Sebab dalam Islam, harta waris itu tidak boleh sampai kepada ibu bapa yang bukan Islam. Sungguh pun demikian, Islam masih membuka ruang untuk kepada orang-orang kafir ini dengan adanya wasiat. Jadi seseorang itu boleh mewasiatkan untuk ibu bapanya yang kafir. Ini maksudnya di sini, salah satu. Jadi kalau mak ayahnya kafir, dia boleh wasiatkan harta untuk mak ayahnya. Sebab kalau ikut hukum syafarain, mak ayahnya tidak dapat kerana mereka bukan Islam. Tapi kalau dia mewasiatkan mak ayahnya, masih boleh mendapatkannya. Begitu juga yang kedua hikmah daripada sini, dan kalau kita lihat ada setengah-setengah negara yang mereka kalau kata orang tak ada buat wasiat, mereka akan ambil harta itu. Contohnya kalau kita ada rumah di negara yang tidak ada, negara bukan negara Islam, negara bukan Islam seperti di Rusia ke atau di Singapura ke, kalau kita tak buat wasiat, jadi harta tu kerajaan akan ambil. Tapi kalau kita buat wasiat, selalunya
orang akan menghormati. Negara mana pun kalau kita buat wasiat, negara Eropah ke, Amerika ke, Asia ke, tapi kalau kita buat wasiat, mereka akan hormati. Jadi tujuannya di sini supaya mengelak daripada harta-harta ini terlepas kan kepada orang-orang yang bukan yang layak, tapi orang-orang yang layak terlepas daripada itu. Jadi Islam membenarkan kita membuat wasiat ini supaya harta itu, peninggalan itu tidak terlepas kepada orang yang tidak layak. Jadi digalakkan untuk kita membuat wasiat. Ini hikmah kedua daripada pelajaran ini. Sebentar Okey, itu antara beberapa, nanti kita boleh tanyakan lagi, ada berapa lagi saya lupa. Jadi antara itulah hikmahnya anak-anak muda ini kan, sama ada dia akan ikut berperang ke, ataupun dia sakit ke kan, tapi dia ada harta, tidak pernah berkahwin, jadi dia boleh menuliskan wasiat. Walaupun dia tak muda ataupun dia dah tua katalah contohlah, tapi tak kahwin, tak punya keturunan, dia pun juga boleh membuat wasiat untuk kepada warisnya, atau luar daripada warisnya dia boleh wasiatkan 1/3 kalau dia mahukan kepada siapa saja. Okey. Jadi maksudnya lil walidaini wal aqrabina, ini dijelaskan kepada ibu bapanya, perlu jelas dengan makruf, dengan ketentuan, dengan kebaikan. Perlu jelas kepada mereka. Kemudian satu lagi, kalau katalah anak muda ini, hikmahnya pelajaran di sini, kalau ikutkan, kalau seorang atuk meninggal, itu atuk tu dah tua lah. Kalau kata, kalau dalam masa datuk tu masih hidup, salah seorang anaknya, anak lelakinya meninggal dunia dan dia tidak ada anak lain, hanya seorang saja anak lelaki-lakinya, jadi semua harta itu pergi kepada datuk itu. Kerana datuk itu kemudian akan bertanggungjawab untuk menjaga cucu-cucunya, baik cucu lelaki ke atau cucu perempuan. Kalau dia punya satu anak lelaki saja. Jadi hikmah di sini, kalau dia masih muda, kalau dia meninggal, kalau dia nak wariskan, wasiatkan boleh kepada siapa-siapa saja, termasuk kepada anak-anaknya. Kalau dia cuma seorang anak lelaki. Jadi boleh juga kalau dia nak, anak muda ini kalau dia meninggal, mati dalam peperangan atau sakit ke, dia nak wariskan kepada anak-anak saudaranya, kepada saudara-saudaranya, abang-abangnya ke, kakak-kakaknya yang punya anak-anak, dia boleh wasiatkan untuk anak-anak saudaranya, supaya boleh membantu mereka di masa akan datang. Jadi pelajaran ini adalah haqqan alal muttaqin. Ini adalah pelajaran kewajipan untuk orang-orang yang bertakwa. Mereka perlu buat wasiat kalau mereka mempunyai harta. Okay, nanti kita boleh kembangkan lagi insya-Allah taala. Kita lanjutkan pada ayat seterusnya. Fa, maka, man, barang siapa, baddala, barang siapa yang menukar, hu-nya, menukarnya, merosakkannya atau menukarnya, ba'da, setelah, ma, apa-apa, sami'a, yang telah dia dengarnya, hu-nya, apa-apa yang telah didengarnya, fa, maka inna, sesungguhnya, ma, tidaklah, maka jangan, ma di sini, fa inna ma, maka itu, maka sesungguhnya itu, ismun, adalah dosa. Ataupun ismun pun kita dah belajar sama ada dosa ataupun ada hukuman. Ismuhu, hukuman baginya atau dosa baginya, ala, ke atas, allazina, orang-orang yang, yubaddiluna, orang-orang yang menukarkannya, menukarkan hu-nya. Wasiat tadi dia tukarkan. Nanti kita terjemahkan dan kita belajar sedikit tafsir. Inna, sesungguhnya Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala, sami'un, maha mendengar, alimun, maha mengetahui. Terjemahannya yang mudah. Faman baddalahu ba'dama sami'ahu fa'innama ismuhu 'alal ladzina yubaddilunahu.
maka barang siapa yang menukarkannya setelah apa yang telah didengarkannya, maka sesungguhnya dosa ke atas orang-orang yang menukarkannya. Innallaha sami'un alim. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha mendengar, Maha mengetahui. Jadi ayat ini ada dosa buat orang-orang yang sengaja menukar wasiat itu. Sebagai contoh, kalau ada dua tahap, dua contoh. Kalau dia satu, bila dia dalam menulis itu, orang yang berwasiat itu cakap lain, tapi yang dituliskan lain. Jadi ada perubahan di situ, ada penukaran di situ. Ini dikatakan penukaran. Jadi maksud yang orang yang berwasiat itu tidak sampai sebab telah dirubah. Kedua, maksudnya dia dah tuliskan, tetapi setelah orang itu pergi, orang itu meninggal dunia, lalu orang yang diamanahkan itu tidak melaksanakannya. Itu pun boleh dimasukkan di sini. Dia tidak melaksanakan, maknanya dia menukar, dia buat cara dia sendiri. Itu dimasukkan faman baddalahu ba'dama sami'ahu fa inama ismu 'alal ladzina yubadilu. Maka itu dosa akan ditanggung oleh orang-orang yang membuat penukaran. Jadi maka wasiat ini sangat penting supaya tidak timbul fitnah selepasnya. Jadi dengan adanya tulisan yang betul, kalau berlaku dengan cara yang betul, cara yang baik, insya-Allah akan berjalan dengan lancar. Tetapi kalau ada orang yang sengaja merubahnya, jadi maksud daripada orang yang berwasiat itu tidak sampai, dosa akan ditanggung kepada orang-orang yang mengubahnya. Jadi Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala berfirman, Innallaha sami'un alim. Allah Ta'ala Maha mendengar, Maha mengetahui. Katalah orang lain tak tahu, tapi Allah Ta'ala sangat tahu, Maha mengetahui apa yang telah dilakukannya. Jadi kalau terjadi seperti ini, apa yang kita perlu harus lakukan? Ada banyak kemungkinan. Dan mari kita lihat pada ayat seterusnya. Maka man, barang siapa, khafa, khawatir atau takut atau risau, min, dari musin, orang-orang yang membuat wasiat tadi, janafan. Janafan maksudnya dia melakukan tidak adil dalam wasiatnya itu. Itu maksudnya janafan. Atau isman, atau satu dosa atau satu kesilapan pun boleh juga. Maka aslaha, perbaikilah, islahlah, baina, di antara hum, mereka, di antara mereka. Maka la, tidak ada, isma, tidak ada dosa, tidak ada hukuman, alaihi, ke atasnya. Sesungguhnya innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, ghafurun, Maha pengampun, rahimun, Maha penyayang. Okey. Faman khafa min musin janafan au isman, barang siapa yang risau apa yang diwasiatkan dari seorang musi tadi, orang yang berwasiat tadi, melakukan kesilapan atau melakukan dosa, faslaha bainahum, maka buatlah islah di antara mereka. Fala isma alaihi, maka tidak ada dosa ke atasnya nanti. Innallaha ghafurun rahim. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha pengampun, Maha penyayang. Jadi di sini maksud ayat ini iaitu kalaulah orang yang membuat wasiat itu, kan, mungkin dia berlaku tidak adil, kan, atau melakukan kesilapan. Mungkin ada di antara ahli waris yang tidak dapat. Jadi dalam masa kehidupan dia boleh kita perbetulkan. Kita beritahukan dia, kita perlu perbetulkan. Ini salah. Kita boleh perbetulkan. Ataupun setelah dia meninggal dunia pun, kita boleh faslaha bainahum. Kita masih boleh perbetulkan di antara ahli waris tadi.
Masih ada ruang, Allah Ta'ala masih berikan ruang, boleh perbetulkan, dan dia punya kemungkinan tu banyak. Tadi saya dah sebutkan satu contoh, kalau dia kepada ahli waris tu ada yang tidak dapat, ataupun mungkin juga dia wasiatkan 1/3. Tadi kita katakan 1/3 boleh wasiat kepada bukan ahli waris. Dia wasiatkan 1/3 itu lebih daripada yang ahli waris. Jadi kalau ahli waris merasa mereka tak sesuai, dan masih boleh berbincang. Mereka boleh berbincang, bagi tahukan kepada, mungkin dia bagikan kepada anak-anak yatim ke, dia bagi pada ke cucu ke, berlebihan kepada cucu. Jadi kena bagi tahu kan, bincang dengan cucu tu balik bahawa ini kita merasakan satu tidak adil ke, tak sesuai ke. Jadi masih boleh berbincang. Masih boleh berbincang, kita masih boleh perbetulkan wasiat itu. Tidak fala isma alai, tidak ada dosa dalamnya. Masih ada ruang. Kalau katalah yang orang yang buat wasiat itu buat silap atau buat kesalahan, kerana kurang ilmu, kerana tidak tahu, ataupun kerana sengaja, tapi kita masih ada ruang untuk boleh berbincang, selesaikan di antara ahli waris dengan cara yang baik. Innallaha ghafurur rahim, Allah Ta'ala Maha Pengampun, Maha Penyayang. Jadi di sini Ghafur, kalau orang yang berwasiat itu buat silap, Allah Ta'ala Maha Pengampun, Allah Ta'ala boleh mengampunkannya. Kalau tidak, dosa ke atasnya kalau dia sengaja membuat itu. Tapi kalau dia masih hidup, dia perbetulkan, dan itu adalah ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dia tak tahu, kemudian ahli warisnya perbetulkan, ini rahim. Kalau kita yang tahu, kemudian kita perbetulkan, dan Allah Ta'ala akan penyayang, akan merahmati kita. Dua-dua boleh dapat. Jadi di sini banyak kemungkinan boleh berlaku. Kalau wasiat itu terlampau melebih ke, atau ada antara ahli waris yang tak dapat ke. Jadi kalau terjadi, kita masih boleh perbetulkan. Jadi di sini ayat ini bukanlah untuk menghukum sebenarnya. Kadang-kadang boleh terjadi kesilapan dalam membuat wasiat itu. Jadi kalau kita tahu, kita sedar, kita boleh terus perbetulkan. Ataupun kalau kita tak tahu, kita tak sedar, kita buat kesilapan, jadi setelah kewafatan orang yang berwasiat itu, kita masih boleh berbincang dengan ahli waris untuk perbetulkan. Dan kalau semua setuju, kita boleh laksanakan, kerana fala isma alai, tidak ada dosa dalamnya. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi ini beberapa ayat ini daripada ayat tadi 181, 82 dengan 83. Ini mengenai orang-orang yang wasiat, yang mempunyai harta yang baik. Wasiat jelaskan supaya boleh dapat kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Jadi dibenarkan, Islam masih ada ruang. Kalau nak ikutkan, kalau ikut faraid, orang-orang kafir tak boleh dapat. Kalau ikut faraid, kalau dia nak bagi kepada anak angkat pun tak boleh kalau ikut faraid. Tetapi kalau dia ada anak angkat tu banyak berjasa dengan dia, dia boleh bagikan kepada anak angkat. Atau dia nak bagikan kepada siapa-siapa saja. Islam masih memberi ruang, masih membenarkan untuk memberikan harta peninggalan itu kepada luar daripada ahli waris. Jadi sebaiknya kita memang dalam dunia hari ini pun banyak orang-orang yang bekerja di bahagian ini menasihatkan kita sebaik-baiknya kita membuat wasiat. Jelaskan sebab apa? Kalau kita tak buat, akan timbul banyak masalah nanti. Sehingga kan ada yang tak terurus, harta tu ditinggalkan, jadi tidak ada siapa pemilik, akhirnya kembali kepada kerajaan, dan kerajaan pun tak uruskan dengan betul, akhirnya rumah tu jadi lapuk, jadi usang. Jadi maka itulah pelajaran Al-Quran ini mengajarkan kita supaya kita membuat wasiat supaya harta itu masih terus berjalan dan terlaksana, jadi ekonomi akan terus progres. Tapi kalau kita tak teruruskan, jadi tersangkut,
Jadi tak terurus, tanah tak terurus, rumah tak terurus, akhirnya jadi semak, jadi tempat penagih dadah. Itu yang Islam cuba elakkan daripada berlaku seperti itu. Sebaiknya wariskan, jadi semua harta-harta itu masih terus boleh diguna pakai sehingga ke anak cucu kita atau ke kaum kerabat kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perhatikan pelajaran ini sangat penting. Kalau kita masih belum berwasiat, sebaik-baiknya buat wasiat. Puan Juliana kalau ada sini nanti boleh terangkan banyak masalah. Ada orang yang tak berwasiat, harta dia susah nak uruskan. Macam-macam lah pernah dia ceritakan dengan saya, macam-macam masalah timbul kalau kita tak membuat wasiat nanti. Jadi ini ringkas pelajaran kita pada hari ini untuk ini. Nanti kalau ada siapa nak tanyakan soalan, kalau siapa yang ada lebih tahu lagi daripada saya, boleh sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.